Adakah anda tahu bagaimana mengurus harta pusaka melalui agensi seperti Amanah Raya Berhad? Apakah itu Amanah Raya Berhad dan mengapa kita perlu memilih Amanah Raya Berhad? Pertama sekali, kita perlu jelas apakah makna harta pusaka. Harta pusaka ataupun faraid adalah salah satu pelaksanaan pengajian harta dalam Islam selain wasiat dan hibah dan telah ditetapkan di dalam Al-Quran. Tujuan utama perancangan harta pusaka yang betul adalah untuk memastikan pengagihan pusaka yang adil kepada ahli warisnya. Undang-undang pewarisan Islam hari ini adalah sistem yang lengkap dan komprehensif untuk waris yang berhak. Berikut merupakan hadis yang menunjukkan kepentingan ilmu harta pusaka. Ya Aba Hurairah, ta'allamul faraida wa 'allimuha fa innahu nisful ilmi wa huwa yunsa wa huwa awwalu syai'in yuntaza'u min ummati. Wahai Abu Hurairah, belajarlah ilmu faraid dan ajarkanlah, kerana sesungguhnya ia adalah setengah dari ilmu, dan ilmu itu akan dilupakan, dan dia adalah ilmu yang pertama kali dicabut dari umatku. Hadis riwayat Ibnu Majah. Adakah anda tahu Amanah Raya Berhad merupakan salah satu agensi sah di Malaysia untuk menguruskan harta pusaka? Seterusnya ialah peranan Amanah Raya Berhad. Yang pertama ialah mewakili waris di mahkamah dan menguruskan harta pusaka bagi pihak waris. Yang kedua ialah meneliti senarai harta, liabiliti dan mengenal pasti penghutang dan pemihutang si mati. Yang ketiga ialah melunaskan segala hutang si mati kepada pihak-pihak yang berkaitan. Peranan Amanah Rakyat Berhad yang seterusnya ialah mengeluarkan surat kuasa bagi Seksyen 17(1) dan 12(2). Amanah Raya Berhad juga menawarkan pengalihan harta pusaka berdasarkan hukum faraid bagi yang beragama Islam atau Akta Pembahagian 1958 bagi yang bukan Islam. Sekarang kita pergi kepada mengapa kita perlu memilih Amanah Raya Berhad sebagai syarikat yang menguruskan harta pusaka untuk si mati. Sebab yang pertama ialah Amanah Raya Berhad merupakan syarikat milik penuh kerajaan yang dilindungi oleh Akta Pepadanan Amanah Raya 1965 iaitu Akta 532. Sebab yang kedua ialah Amanah Raya Berhad mempunyai bidang kuasa khusus untuk mentadbir dan mengeluarkan surat kuasa secara terus bagi nilaian aset alih tidak melebihi RM600,000. Contoh aset alih ialah yang pertama tunai, yang kedua simpanan di bank, yang ketiga kenderaan. Pernahkah anda terfikir bagaimana proses pentadbiran pusaka dilaksanakan di Amanah Raya Berhad? Terdapat 7 proses yang dilaksanakan di Amanah Raya Berhad untuk pentadbiran pusaka. Yang pertama ialah permohonan diterima, yang kedua ialah siasatan dan pengesahan milikan aset atau hutang si mati, yang ketiga ialah pengeluaran surat kuasa, yang keempat ialah penghasilan aset si mati, kemudian diikuti dengan penyelesaian hutang-hutang si mati, seterusnya penyediaan penyata akaun pusaka dan pembayaran kepada waris-waris, dan proses akhir sekali ialah penutupan fail pusaka. Tahukah anda kelebihan melantik Amanah Raya Berhad sebagai pengurus harta pusaka? Pertama, memberi khidmat nasihat secara percuma. Kedua, berpengalaman hampir 100 tahun dalam menguruskan harta pusaka. Ketiga, pegawai yang profesional. Keempat, mempunyai bidang kuasa dalam menguruskan harta pusaka secara terus bagi harta boleh alih bernilai tidak lebih daripada RM600,000 Malaysia. Rakan Ahmad Abdullah kehilangan bapanya 6 bulan yang lalu. Dia yang dilantik untuk menguruskan harta pusaka bapanya tidak pernah menyangka bahawa proses pembahagian harta pusaka akan mengambil masa yang panjang dan membabitkan banyak prosedur. Paling mengejutkan Abdullah ialah semua harta peninggalan bapanya dibekukan, termasuklah pelaburan dalam Amanah Saham Bumi Putra ASB dan simpanan sebaik bapanya meninggal dunia. Selain itu, beberapa pertelingkahan yang berlaku antara waris menyebabkan proses tuntutan sering tertangguh. Ahmad terkejut dengan cerita rakannya itu kerana dia memikirkan bahawa pembahagian harta pusaka adalah mudah.
lebih-lebih lagi untuk orang Islam kerana adanya hukum faraid. Abdullah menasihatkan Ahmad untuk meminta ibu bapanya mengurus harta yang ada supaya kelak Ahmad tidak berdepan masalah yang kini membebaninya. Tetapi Ahmad bimbang jika dia dituduh tamakkan harta kerana mengajak ibu bapanya membincangkan soal harta ketika mereka masih hidup. Sebenarnya, banyak isu berkaitan harta pusaka timbul kerana kita bimbang berbicara mengenainya, sedangkan mati itu pasti. Realitinya, lebih mudah untuk menguruskan harta ketika pemilik masih hidup berbanding selepas mereka tiada lagi. Ini kerana tiada siapa tahu apa akan berlaku selepas kematian pemilik. Tidak mustahil waris tidak lagi sefahaman atau ada yang tidak segan mengambil kesempatan. Sebenarnya, banyak atau sedikit harta yang dimiliki, semua orang perlu membuat perancangan harta pusaka. Dengan adanya perancangan, proses tuntutan harta pusaka akan dipermudahkan dan pertelingkahan antara waris dapat dielakkan. Tahukah anda terdapat beberapa instrumen yang boleh digunakan untuk mengurus harta ketika pemilik harta masih hidup? Instrumen berkenaan ialah wasiat, amanah, hibah dan wakaf. Menerusi wasiat, pemilik harta boleh menyatakan bagaimana dia mahu harta benda dan segala haknya diagihkan selepas kematiannya. Namun begitu, bagi orang Islam, hanya 1/3 daripada harta boleh diwasiatkan dan mereka yang layak menerima faraid tidak lagi menerima harta yang diwasiatkan kecuali semua waris lain bersetuju. Sementara itu, menerusi amanah, pemilik harta boleh melantik pemegang amanah untuk menguruskan harta demi kepentingan penerima, terutamanya jika waris masih di bawah umur atau orang kekurangan upaya. Dengan adanya pemegang amanah ini, harta yang ditinggalkan akan ditadbir oleh mereka yang profesional seperti peguam dan hak waris dapat dilindungi. Ia juga boleh digunakan untuk pemilik terus membuat kebajikan kepada orang ramai. Sementara itu, bagi orang Islam, ada dua lagi instrumen yang boleh digunakan iaitu hibah dan wakaf. Hibah adalah pemberian harta kepada sesiapa sahaja yang diinginkan sebagai tanda kasih sayang atau berterima kasih atas jasa yang diberikan, manakala wakaf pula ialah satu kaedah pemberian harta seperti rumah atau tanah untuk tujuan kebajikan. Wakaf dapat menjamin amal jariah berpanjangan walaupun selepas kita tiada. Semua instrumen ini sekiranya digunakan dengan betul akan memastikan harta yang ada terus memberi manfaat kepada waris yang ditinggalkan. Justru, rancanglah harta yang anda miliki supaya kelak ia terus memberi manfaat kepada diri anda dan mereka yang tersayang yang anda tinggalkan. Untuk menguruskan harta pusaka anda yang berbentuk pelaburan unit amanah ASNB, kunjungilah pejabat ASNB yang berhampiran untuk mendapatkan maklumat mengenai hibah amanah dan pengisytiharan amanah.